الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sebenarnya saya rancang untuk live lepas tarawih pukul 10 malam ini. Tetapi tiba-tiba ada WhatsApp daripada sahabat ada urusan sebelah malam. Jadi saya live waktu inilah. Sebenarnya waktu ini sibuk sebab apa tengah final-final apa ni kita punya final proofread untuk printer. Uh, jilid kedua Kalau saya on hari ni Besok dia terus print Maknanya Sebelum raya Mungkin insya Allah Boleh siap jilid dua Jilid dua Bukunya Warna merah lah Warna merah Tidak seperti jilid satu Jilid satu warna Biru hijau macam tu eh. So Semalam okay. Sekarang ni memang Kerja tengah Tengah edit uh, Jilid tiga lagi uh, Last uh, Last punya dan uh, datang angkut barang semalam yang hantar buku-buku yang sampai pun belum lagi uh, kemas semuanya kena naik ke atas sebab store storage kita ke atas ke atas ruang luas ke bawah memang tak ada ruang okey so hari ini kita nak bercakap mengenai remedy alfalfa ha alfalfa malam alfalfa eh hari ini alium sipae eh? Remedy yang ke-23 iaitu pada 23 Ramadan InsyaAllah sahabatnya... Kita tergesa-gesa ni sebab tadi baru dapat call. Tiba-tiba dapat call daripada pengurus MPH. Pengurus MPH katanya... Uh, Pupuara Pustakaan Negara ingin uh, menempah buku. Ada tiga tajuk diberi untuk saya sediakan. InsyaAllah lah dan saya maklumkan ada buku baru. Kalau boleh dapat kerjasama lagi bagus lah. Kalau dapat daripada MPH mungkin buku kita boleh hantar satu tempat ke MPH dia boleh distribute kat mana-mana cawangan dia lah itulah uh, harapannya tambah-tambah kalau buku baru ni ya buku baru ini buku baru yang sampai semalam uh, sejauh mana ia boleh dipasarkan tetapi saya ingat uh, dengan kerjasama daripada presiden persatuan homeopati insya-Allah uh, pengamal-pengamal di bawah persatuan ini dan persatuan lain juga insya-Allah uh, akan eh uh, pasti dapatkan buku ini sebab memang first lah eh dalam bagi syarikat SBI first time kita buat buku yang begini punya tebal eh begini punya tebal ni 304 muka surat ni penuh padat sampai 200 eh 27 remedy last kali crocus satibus dan eh uh, Yalah, sayangnya kulit dia kulit nipis lah. Tidak, tidak hard cover. Sebab kita kekangan kos itu kuat. Eh, kekangan kos itu kuat. Tapi, cantik. InsyaAllah. Uh, InsyaAllah. Eh. So, ini bukunya. Warna cantik. Ni printer bagi kat saya ni. Bagi kat saya. Gold plated. Material Medica Homeopathy ni. Dalam gold plated. Uh, dia kata diberi estimewa untuk saya. Sebab saya biasa tempah dengan dia dan uh, kali ini begitu banyak uh, begitu banyak walaupun 500 dengan 3 jilid begitu besar dan uh, dengan ketebalan yang sekali ganda daripada buku-buku yang pernah dibuat. So dia bagi gold plate. Uh, Insya-Allah alhamdulillah lah itu satu bonus lah. Uh, saya nak post sekarang tidak ada masalah kalau sahabat nak kita boleh post. Uh, kita boleh tanggulah kos untuk sahabat-sahabat. Tetapi Uh, kalau sekali satu dua tiga kita ada satu cover yang kita boleh lipat bila kita lipat dia jadi macam sarung lah eh, kalau kita nak simpan guna sarung tu boleh okey uh, boleh juga kita ganti dengan buku saya janji nak beri dua buku ya buku panduan uh, terapeutik dan buku uh, buku falsafah okey itu insyaallah untuk mereka yang telah uh, booking ini kita akan bagi buku tu kalau kita hantar awal pun kita selokkan dua buku tu dalam uh, cover yang kita buat tu. Cover itu pun saya kena bayar tambahan juga. Tapi tak apa sebab kita nak bagi. Kalau lah cover tu boleh berdiri boleh masuk. Kalau tidak pun kita boleh gunakan untuk post sebagai kenangan. Cover tu tak ada apa. Cuma satu cetakan tajuk aja. Uh, mungkin warna hitam atau biru. Uh, dia tidak full color. kita saja buat cover tu. Uh, sebab itu... <coughs> tapi kita saya nak buat cover yang kita boleh berdiri tapi masalah bukan masalah kos saja masalahnya space, bila ada cover yang keras kulit keras, kita kena simpan lagi banyak space yang terpaksa makan ruang, so kita tak buat so kita bagi yang boleh lipat folder, insyaAllah lah uh, untuk sahabat-sahabat semua yang melanggan buku ini uh, pada masa sekarang dan in future uh, kita dapat uh, impact terbaik daripada penerbitan buku ini dan terima kasih kepada Persatuan Perubatan Homeopati Malaysia especially Presidennya atas uh, semangatnya yang kuat untuk uh, melariskan buku ini terutama untuk kegunaan pengamal-pengamal uh, homeopati supaya boleh menjadi satu rujukan autoritatif yang sebanding dengan uh, yang asal uh, dalam bahasa Inggeris. Okey. So hari ini ya, eh, terima kasih Puan Nol Noliza juga yang sedang menguruskan dengan uh, uh, Perpustakaan Negara Malaysia Moga inisiatif ini berjaya membawa homeopati ke atas lah Kita perlu membawa homeopati ke atas, ke depan Seperti kita telah bawa dia ke CUSM, CUCMS yang berjaya dan nak ada satu lagi universiti uh, Ini bahagian pendidikan kita sudah membawa dia ke atas dalam penerbitan kita juga perlu buku-buku yang boleh mempower homeopati ini ke atas Setaraf dengan kedudukan dia di pusat pengajian tinggi. So insyaallah ya, eh, sahabat. Mudah-mudahan usaha kita ini membuahkan hasil untuk kemajuan homeopati di Malaysia. <tuh> so hari ini kita bicara tentang uh, uh, satu remedy yang uh, biasa kita dengar. Uh, dalam doktor KC Banjar pun memasukkan dia ke dalam uh, leading remedies remedy-remedy -remedi yang boleh dianggap utama juga tapi secara peribadi saya sendiri uh, jarang sangat mengguna guna pun tidak uh, berjaya sangat <guna> ada lebih kurang sahaja berbanding dengan alfalfa alfalfa -alfa, seperti saya cerita semalam kesannya sangat uh, hebat uh, bagi diri saya dan bagi keluarga saya Alim ini mungkin uh, dia kena sesuai dengan orangnya. Ada beberapa faktor. Okey. So alim sepa ni sebagaimana kita menguliti, menguliti bawang merah ke, bawang besar ke, kalau terpercik airnya ke uh, apa ni ke mata kita dan kita rasa uh, mata menjadi merah dan berair, begitulah simptom uh, bawang merah. Kita menjadi sesemua bersin-bersin, itulah simptom alim sepa ke okay. kita tahu simptom dia tapi kita juga ada remedy yang bagus untuk simptom-simptom seperti itu dan saya cenderung untuk menggunakan remedy lain tapi sahabat boleh guna remedy ini dan boleh simpan stok kerana ia adalah sebahagian daripada leading remedy so ayat pertama di dalam buku ini so dalam buku ini tadi saya sebut berada di muka surat 43 eh? buku materia medica Homeopathy ada di muka surat 43 ini adalah remedi yang ke-23. Suatu gambaran koriza. Eh? Koriza. Inflamasi berkatar. Kalau bahasa Melayu kita sebut inflamasi yang ada katar di membran mucus. Dalam hidung. Eh? Kos especially apa ni. Suatu gambar koriza dengan simptom-simptom discharge yang akrit menusuk hidung. Okay. Kita kena koriza dengan sesama, dengan... Uh, bersinnya dengan apa tapi dia sangat pedih tajam pedih menusuk hidung ini simptom utama uh, alim sepa simptom-simptom laryngeal eh yang uh, radang di bahagian larynx rembesan mata keluar hambar uh, disebut sebagai uh, sejuk biduanita eh seorang penyanyi yang mengalami Uh, sejuk Kesejukan Melarat dalam bilik hangat Dia tidak boleh dalam bilik, bilik hangat Dan menghala ke petang ha, nah, Ini mungkin satu faktor yang membezakan Sama ada kita nak guna alium sepak Ataupun arsenik Ataupun nak gunakan uh, Natrium mule Ataupun kalium dan sebagainya Sebab Alium sepak melarat dalam bilik hangat ha, uh, Kes saya Family saya kebanyakannya kita Lega dalam bilik hangat Sesuai dengan ARS uh, Lega dalam bilik hangat Di sini, melarak dalam bilik hangat Dan menghala ke petang Lega dalam kawasan lapang Aliam sepah Melarak dalam bilik hangat Pergi ke kawasan uh, lapang Rasa lega Tetapi Dia boleh datang uh, demam selesema Kalau cuaca tu sejuk dan lembab Pergi udara lapang Rupanya udara sejuk dalam bab. Ha ini dia boleh menyebabkan kena semua. Ini simptom alium sepak eh. Koriza. Koriza ini adalah ha dia. Dan ada satu sakit saraf pada koriza ni seperti satu benang halus. Kalau ada sakit saraf, dia rasa seperti satu benang halus ha, di dalam saraf tersebut. Dan ini biasanya dialami oleh orang yang a uh, buat amputasi. Okey, mereka yang kecimani ini upamanya terpaksa potong tangan, potong kaki, bila terpotong dia ada rasa nyeri, rasa ngilu dan terasa satu benang halus dalam sakit-sakit dia. Okey. Sakit saraf seperti satu benang halus berikutan pemotongan atau kecederaan pada saraf atau kita tercedera. Sakit sangat halus. Hai. Eh? Bagai satu benang halus <coughs> Okey Membakar radang kronik akibat trauma Radang kronik akibat trauma Radang saraf Dia semua saraf Radang saraf kronik akibat trauma Membakar dalam hidung Panas Panas dalam hidung Dalam mulut Kerongkong uh, Pundi kencing Dan kulit Mulut tak ada koma saya check dah saya tak buat koma kat sini mulut dalam mulut okey 43 hmm betul terlupa buat koma boleh koma sendiri mulut kerongkong jadi buka tidak mulut mulut dan kerongkong boleh juga mulut bukaan kerongkong mulut kerongkong pun dikencing dan kulit semua rasa membakar rasa seperti panas membahang dalam bahagian-bahagian tubuh yang belainan dia tidak semua tubuh <laughs> Ada bahagian-bahagian berlainan tu rasa panas Itu tanda <coughs> Alim Sipah So kita lihat uh, Simptom uh, partikular Saya pun nak limit ya hari ni Saya nak buat pendek je hari ni Sebab uh, banyak urusan yang saya nak settle cepat Lagipun kalau boleh saya nak settle buku tu uh, Dengan cepat ni ya. Kepala Sakit kepala berkatar Ini sekali lagi Katar dengan koriza tadi Sakit kepala dia sakit kepala berkata Bahasa Inggeris Keteral Keteral headache Keteral headache Maknanya sakit kepala tu disebab masalah uh, Masalah bersin sesama Terutama orang yang ada resdung Orang yang ada resdung Dan sakit kepala akibat resdung uh, Sesuai dengan Alium sepa uh, Dan biasanya kalau sakit uh, Kepala dia di dahi uh, Di kawasan dahi dia tidak ke belakang, dia kena dahi. Dan juga melarak dalam bilik yang panas. Sakit kepala pun melarak dalam bilik panas dan uh, waktu hampir petang. Uh, dan sakit seperti dicucuk benang pada muka. Seperti benang halus kita sebut. Yang ni pun seperti dicucuk benang pada muka. Sakit kepala hilang. Bila hit. Datang hit, sakit kepala hilang. Masa tak ada hit, uh, datang sakit kepala. Uh, lega hanya... Uh, melarat di uh, dalam bilik panas dan waktu petang Eh, yeah? Okey. Dan dia hilang bila Head tiba, datang kembali Apabila pengalirah head berhenti Ha, huh? <laughs> maknanya dia on and off On and off Dia hilang bila head uh, Start uh, datang dan uh, Bila tamat head uh, Dia datang balik, sakit kepala Sakit rasa di dahi Tak boleh duduk Dalam bilik panas Kena di kawasan lampang. Ha, kawasan lampang dia ya, okey. Okey, itu simptom. Bagian kepala. Jadi, sesuai dengan intro di awal tadi. So, mata merah aa, dengan panas membakar. Eh, panas membakar. Sensitif kepada cahaya. Okay. Alim sepah sensitif kepada cahaya. Mata berair <coughs> dan air menggenangi kawasan matanya. Lekrimasi. Ha, ada lekrimasi hambar maknanya berair lah tu lekrimasi hambar melimpah lega dalam udara lapang sama juga sakit mata pun rasa panas sensitif di udara lapang dia rasa lega <coughs> okey ha, banyak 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 on oh, apa bunyi okey telinga sakit telinga mencucuk-cucuk dalam tiup eustachio eustachian tube ha, rasa cucuk-cucuk tak ada air telik di sini. Tadi yang air telik tadi apa? Melarat di dalam bilik yang panas. Ha, itu air telik. Rasa panas membakar dalam mata. Itu air telik. Sensitif kepada cahaya. Itu air telik. Lacrimation ada air telik. <tuh> Bahagian hidung. Ha. Hidung banyak air telik. <tuh> hidung bersin terutama apabila masuk ke bilik panas. Discharge yang banyak. Cair berair. Biasanya kalau kita bersih, memang airnya cair tak ada pekat. Discharge banyak cair berair jernih dan tersangat pedih. Uh, rasa seperti satu ketul Ada seketul sesuatu Pada pangkal hidung Demam alergi uh, Demam alergi okay. Dalam buku saya Kebanyakan kita tulis demam jerami Alergi uh, Allergic Allergic fever uh, Apa dia panggil allergic fever kita panggil demam jerami istilah lama kita perbaharukan tapi demam jerami jerami diterima oleh dewan bahasa dan pustaka <coughs> kita lihat apa buku ni okey demam jerami atau alergi saya masuk dua di sini boleh bandingkan dengan sabadilla silical sorinum demam jerami dan alergi atau alergi Dua lah saya bagi atau. Maknanya Refer pada <coughs> Alergi rhinitis Ataupun uh, uh, Alergi fever Rasa seperti satu ketul pada pangkal hidung demam jerami atau alergi Koriza Lancar Koriza Lancar Ialah sebab dia cair Biasanya dia lancar Dengan sakit kepala Batuk Suara serak keparawan Itu Batuk Suara serak Sakit kepala Ya ingat tu batuk, suara serak, sakit kepala. Ada polip. Ya, boleh guna elium sepa, ayam sepa. Elium sepa ni satu remedy yang saya pernah buat dulu eh semasa saya di MRSM kita buat remedy ini uh, sebab dia tak ada tak ada uh, kesan buruk. Kita buat dengan student tunas pelajar-pelajar uh, tunas saintis untuk dibawa ke expo tunas saintis. <coughs> kita buat satu potensi Q dia dengan memasukkan dalam uh, peratusan uh, alkohol dengan apa alkohol dengan isoling uh, dan alien sepan ni dia kena simpan 8 hari kalau tak silap saya 8 hari simpan dalam bilik gelap setiap hari kita keluar kacau-kacau untuk jadikan Q potensi lah kita buat itu latihan sebenarnya <coughs> dalam British Institute of Homeopathy dia ada latihan untuk buat remedy dalam untuk dapat kamar tertinca Dan bagaimana untuk uh, Meningkatkan jadi potensi Begitu juga untuk naikkan dia kepada Millesimal potensi Itu memang diajar dalam Terutama di peringkat HMD Memang diajar <coughs> Ok kita lihat Ok pada Gaster, gaster lapar Ok lapar kebulu Istilah saya pakai <laughs> lapar kebulu Ini tersangat lapar eh? Tersangat lapar Okey, dalam buku ni, lapar Keburu kebuluran saya sebut. Lapar kebuluran. Boleh. Lapar, tersangat lapar. Bahasa Inggeris dia sebut, <laughs> bahasa Inggeris. Tengok bahasa Inggeris dia. Canine hunger. Canine hunger. Bagaimana nak terjemah canine hunger? Canine ni macam taring kan. Eh? Canine <coughs> hunger. Sangat lapar. Bagaimana binatang <laughs> nak mendapatkan makanannya dengan begitu gopoh begitulah. Uh, tersangat lapar. Lapar kebulur saya sebut. Sakit dalam kawasan Pilorus. <coughs> uh, uh, dah dahaga dengan sendai dengan sendawa dan loyo. Uh, ini simptom yang digambar. Tak ada italic uh, tapi simptom ini uh, bagus eh. Bagus kalau kita boleh ingat. Tak apa kita boleh rujuk eh. Kita boleh rujuk. Lihat pada abdomen perut berkeroncong. Ha, ini walaupun tidak italic, saya lihat yang ini penting untuk kita ingat. Ha, alien Sepa perutnya berkeroncong dan kentuk dia bau busuk. Okey. Alium sepa siapa makan pernah biasa makan alium banyak adakah rasa kentutnya busuk? Oh kena tanya orang yang makan lah. Ha, busuk tak? Atau apa orang keliling dia yang berbau <laughs> yang menghidu bau busuk ke tidak? dia kata simptom dia berkeroncong kentut bau busuk sakit dalam epigastrium dalam hulur hati sebelah kiri uh, sakit duduk dalam keadaan perut memulas bergerak ke sana kemari perut dia memulas bergerak ke sana kemari sebab dia tak selesa okey uh, tak ada italic di sini tapi saya ingat penting juga untuk kita ambil ingatan uh, bunyi berkeroncong perut kita berkeroncong kentut bau busuk perut memulas dan dia cenderung untuk bergerak ke sana kemari. Ini tanda Alien uh, alium sepa. Mungkin seperti orang yang perempuan yang buat kerja di dapur. Ha, uh, mengiris bawang, bawang lepas tu ke sana kemari, ke sana kemari. Lebih kurang macam tu lah. Sebab remedinya daripada <laughs> bawang. Ini bawang merah ke bawang besar? Saya tengok. Dipanggil red onion. Bawang merah eh. Bawang merah. <coughs> bawang merah. Okey, bawang merah. Ha, perut memula bergerak ke sana kemari bahagian rectum. Kita tengok rectum. Simptom rectum disebut ciri birit serta flatus. fetid, ha, tersangat busuk. Flat, flatus uh, disebut ini bukan fetid, fetid diterjemah kohong. Ha, busuk kohong. Uh, <coughs> offensive flatus. Uh. Offensive maknanya berbau busuk. Dan setengah hal ofensif ni, dia katakan makna dia berbau. Ha, tapi, bila cek lagi, memang dia refer pada bau busuk. Jadi, flatus, uh, angin, kentuk itu berbau sangat busuk. Jadi, boleh match dengan abdomen tadi. Dia kata, berkeroncung, berbunyi dalam perut, kentuk, berbau busuk. Ha, bahagian rectum pun, dia ada masalah angin dan berbau busuk. Maknanya, ha, simptom ni kita boleh ingat sebagai main. Ha, yang utama dalam remedi. <coughs> Alium sepak Dan sakit mencucuk dalam rektum Gatal kulitnya merekah dalam anus Rasa panas membara dalam rektum Maknanya panas Panas sangat dalam rektum Okey Bahagian urinary Rasa lemah dalam pundi kencing Dan salur ure uretra <coughs> uh, Rembesan urin bertambah serta koriza <coughs> Serta koriza Kencing berwarna merah <tuh> kencing berwarna merah serta sangat tertekan dan membakar dalam uretra. Kencing warna merah sangat tertekan membakar dalam salur uretra. Kencing, air kencing warna merah. Boleh boleh kesan tak? Senang tu. <tuh> tak perlu diagnosis lah banyak. Bawa sampel air kencing warna merah. iyalah. Ha, Okey. Respiratory, bahagian pernafasan serak, serak keparawan kuat batuk keras Ini semua huruf uh, di sini biru uh, maknanya semua italic dalam buku tu ada italic Serak keparawan batuk keras menetak-netak semasa menyedut udara sejuk rasa geli menggelitik dalam larynx rasa seolah-olah larynx dibelah dan dikoyak Pernafasan tertahan tertahan nak bernafas tertahan <coughs> Akibat dari bertekanan di tengah dada Ada tekanan di tengah dada Pernafasan kita tertahan <tuh> Itu simptom Aitelik Penuh aitelik ni Aitelik penuh Serak keparawan Batuk keras Meretak-netak Semasa nak udara sejuk ha, Dia akan melarak dengan udara sejuk Rasa geli menggelitik dalam larynx Rasa seolah-olah larynx Dibelah dan dikoyak ha, Itu semua semua ni biru, italic. Okey, cuba lihat betul tak? Okey. Bahasa Inggeris yang sebenarnya. Hoarseness, hacking cough on inspiring cold air. Patut menetak-netak uh, ketika menyeduk udara sejuk. Tickling in larynx. Eh, uh, geli menggelitik dalam larynx. Sensation as if larynx is split or torn rasa seolah-olah larynx itu uh, terbelah <tuh> atau terkoyak uh, itu semua idetlic tambah lagi oppressed breathing pernafasan tertekan okey so itu simptom yang diidetlikkan oleh Dr. Borik di dalam bahagian pernafasan remedy helium Sepa. <tuh -tuh> okey dah pukul 4 dah okey saya kena laju sikit. Hari ni tak boleh lama. Ha. Ada kerja nak buat ni. <coughs> Sendi-sendi capek. Boro alsa pada tumit. Afeksi menyakitkan pada jari jemari. Oh, sakit pada sini. Berhampiran dengan kuku. Okay. Neuralgia pada kaki kudung. Ha. Sakit saraf pada kaki kudung. Kesan amputasi. Kesan buruk daripada kaki basah. Ha. Satu lagi. Ha. Penting kaki basah ada kesan buruk. Ha. Kita mengalami neuralgia ke menghadapi sakit-sakit <coughs> uh, yang disebabkan oleh kesan buruk daripada kaki basah. Okay. <coughs> Ini bahagian ekstremiti dalam alium sepa. Anggota terutama bahagian lengan rasa sakit dan penat. Eh, rasa sakit dan penat bahagian anggota <coughs> lengan. <coughs> Okey, tidur. Menguap serta sakit kepala. Menguap, sakit kepala. Menguap nak tidur. Tapi rasa sakit kepala. Biasanya bahagian dahi lah. <tuh> Dan rasa mengantuk. <tuh> tidur mulut terbuka. <tuh> tidur mulut terbuka. Ini sesuai ni anak-anak ni. Kita tengok tidur mulut terbuka. Tengok TV, tidur mulut terbuka. <tuh> Bagi alim sepak kat dia. Mulut terbuka semasa tidur nyenyak. Oh, tidur dah nyenyak dah. Dah berbunyi dah tidur dia. Tapi uh, mulut terbuka. Uh, boleh bagilah. Di tengah terbuka tu masukkan satu globio dalam tu. InsyaAllah lah. Sedap. <laughs> Bermimpi-mimpi. Terjaga pada jam 2 pagi. Ha, mimpi. Dia cenderung untuk terjaga jam 2 pagi. Modaliti. Melarat di sebelah petang. Dalam bilik panas. Lega bila keluar ke kawasan lapang. Ha, dalam bilik sejuk. Kawasan lapang. Eh. Uh, di sini sebut Better in open air okay? Di kawasan udara terbuka okay? open air udara terbuka Terjemahan saya kadang-kadang saya sebut kawasan lapang Kawasan lapang ni kawasan udara terbuka lah okay? Kalau saya sebut uh, Di sebelah petang dalam bilik panas uh, Itu melarat lega berada di dalam kawasan lapang Maknanya di tempat terbuka Kadang-kadang kita sebut Lega berada di tempat terbuka Setengah remedy melarat di tempat terbuka Open air hmm. Dia refer pada open air Udara kawasan tempat lapang Kawasan lapang uh, Udara lapang Udara terbuka Itu istilah yang kita uh, pakai <tuh> Tapi modality ni disebut uh, Lega juga dalam bilik sejuk Cold room. Disebut cold room. Maknanya leja-lega juga dalam bilik sejuk. <tuh> melarak dalam bilik panas. Tadi, awal tadi kita cakap melarak dalam bilik hangat. Betul lah. Melarak dalam bilik hangat. Kita kena mesh. Betul tak? Kita apa bukan apa. Takut kita intro dia lain. Ending dia lain. Ha, jadi, ini mesh. Memang melarak dalam bilik panas. Cuma di awal tadi kita sebut dalam bilik hangat. Saya tidak cenderung kepada menggunakan panas bilik selalunya... Kita kata hangat lah. Dia tidak terlalu panas. Ha, tapi dia dekat-dekat lah. So itu kita guna. So compliment Untuk. Uh, remedy Alium sepa. Phosphorus. Tujar. Pulsatila. okay? Compliment yang menarik. Antidote. Ini arsenik. Uh, Chamomilla. veratrum Maknanya kalau kita pakai arsenik. Tak perlu pakai lah. Uh, Alium. Uh, sebab antidote dia arsenik. Okey, dos. Uh, macam di sini, arsenic and chamomile ni remedy yang biasa saya pakai. Saya biasa pakai. Jadi, itu sebab saya pun kurang pakai Allium Sepa. Yang Veratrum Album. Dos uh, potensi ketiga. Saranan potensi ketiga. Jadi, kita boleh guna potensi ke-6. Saya rasa potensi ketiga pun ada sepatutnya di Malaysia ni. Sebab, kalau bawah merah ni, takkan uh, haram. Eh, takkan haram KKM nak haram. <laughs> Sumber dia cuma bawang merah. Uh, dahsyatlah kalau haram juga. Q potensi pun tak, tak boleh nak haram. Eh. Tengoklah bahan apa yang kita guna. Eh. Kalau bawang merah ni tak ada masalah. So, untuk kita ulang balik. Hmm -mm. Okay, satu ingat koriza. Alim sepa dengan koriza. Melarat bilik panas. Lega di tempat terbuka melarap bilik hangat atau panas ataupun sebelah petang lega di kawasan udara lapang atau terbuka uh, tapi sesemu boleh datang kalau cuaca sejuk atau lembap tiba-tiba hujan uh, jadi sejuk lembap uh, dia jadi sesemu sakit saraf pula seperti satu benang halus uh, banyak tempat-tempat kita sebut tadi ada rasa seperti mencucuk atau benang halus yang kita sebut tadi Okey, itu yang penting. Ingat Koriza, ingat waktu melarak dan uh, lega, uh, bila dengan apa dia lega dan sakit saraf dia rasa seperti benang halus. Especially saraf, sakit saraf bila anggota dia terpotong ataupun tercedera. Okey, dan ingat juga panas. Uh, dia ni remedy yang jenis uh, individu rasa panas, panas membakar dalam mata, panas membakar, sensitif dengan cahaya. Uh, kawasan rongga-rongga uh, mulut sampai ke bawah uh, sampai ke rectum ada rasa panas kita sebut tadi uh, panas ini uh, simptom dia dan satu lagi kalau boleh ingat ha uh, kentut busuk <laughs> kita sebut tadi sebab ada dua kali disebut sini kentut dia busuk bunyi kuat dalam perut lepas tu begentut baunya sangat dahsyat uh, perut memulas bergerak ke sana kemari itu uh, gambaran uh, ringkas simptom Alim Sepa. Okey, terima terima kasih sahabat. Mungkin saya posting ke tidak. Kalau sesiapa nak awal, boleh saya hantar. Cuma saya risau sekarang dekat-dekat time IDV30 takut nanti dia jam tengah jalan. Kalau tunggu pun tak lama lagi. Saya ingat dalam saya ingat 25 hari bulan mungkin boleh siap. Eh, 25 hari bulan. Sekarang dah berapa hari ni? 5 ke 6. Eh? 5 ke 6 hari bulan. Ha, 5. Esok 6. Dah PKP dah esok. Tak boleh pergi mana dah. Kita pun rushing Saya pun nak keluar ni sekejap Nak cari barang sikit Sebab apa Esok dah PKP Tak boleh ke mana dah Dan jagalah sahabat yang Jaga jaga diri di musim PKP ni Terutama kita jangan di dikesani dengan COVID-19 Jangan lupa Kita boleh pakai alium sepa Untuk uh, elakkan uh, sesemua macam Simptom gejala-gejala Yang diorang gejala-gejala COVID ni uh, boleh elakkan dengan menggunakan remedium Parti, arsenik, alim sepa dan yang terbaiknya bagi saya Elak, cegah Nak pergi, nak balik, balik kita ambil Aconite, Tak ada masalah eh? Sebab Aconite ni short acting remedy Very acute, insyaAllah Itu saranan saya lah Orang lain mungkin tak sama Jadi itu saya untuk itu saja untuk hari ini InsyaAllah kita bertemu esok dengan Penawar susulan dia, Aliam Sativan eh, Bawang putih pula Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam Ramadan. Hari ini Ramadan yang ke-23.